halogen in water sama ada bromin atau klorin dalam air saya so, saya letak bromin di sini eh bromin dengan air jadi air ini bukan lagi inert solvent dah kalau tadi halogen dalam dichloromethane yang kedua tadi tu uh, dichloromethane tu inert uh, jadi dia tak take part dalam reaction tu tapi bila air bromin dengan air jadi air itu akan juga take part jadi dia punya major product adalah apabila uh, dia kena ikut Markovnikov lah eh. So yang akan masuk pada carbon-carbon double bond tu adalah BR dan OH. Jadi BR sebagai elektrofal. BR sebagai elektrofal. OH sebagai nukleofal. Jadi uh, inilah patoran Markovnikov di mana uh, BR itu sebagai elektrofil dia akan attach pada karbon yang banyak hidrogen. Ha, antara dua karbon-karbon ni, karbon double bond ini, asalnya karbon double bond. So karbon ni ada satu H, karbon yang ada satu lagi ni, karbon di gelang ni tak ada H dah. Ha, jadi karbon yang nombor dua inilah yang uh, lebih banyak hidrogen. Ya. Eh. Ada satu hidrogen. Jadi BR duduk situ lah. Ini yang ini bromine dengan uh, bromine in water ni adalah follow uh, Markovnikov lah. Eh. Saya asyikkan yang follow uh, jadi yang follow Markovnikov ni maksudnya elektrofile tu akan ditambah pada karbon-karbon double bond yang lagi banyak hidrogen. Okay. Karbon ni ada karbon-karbon double bond sini eh. Karbon-karbon double bond ni. Karbon ni yang banyak hidrogen. Iaitu satu hidrogen dia tambah dekat karbon karbon double bond jangan tengok karbon yang CH3 ni eh. kan dia ni memang lagi banyak hidrogen tapi kita bukan tambah dekat karbon situ eh bukan karbon metal tu pada karbon karbon double bond yang akan ditambah jadi karbon karbon double bond ni karbon ni antara dua karbon double bond mana yang banyak hidrogen okey kalau dia macam karbon inilah lagi banyak hidrogen yang saya tanda aka asterik ni lagi banyak hidrogen jadi elektrofile akan tambah di situlah jadi nucleophile akan duduk dekat karbon satu lagi jadi tu, uh, ni sebab, jadi uh, dia panggil halohidrin eh. Kalau ada OH dengan BR ni, dia panggil halohidrin. Jadi halohidrin ni sebagai major product lah. Jadi adalah campuran lain, BR-BR uh, masuk, atau H dengan OH yang masuk. Uh, tapi major productnya adalah halohidrin lah. Okey, kemudian uh, addition dengan acidified water pula. Okey, tambah air berasid eh. Ejen dia air kemudian ada asid. Ha, sama ada uh, dalam bentuk kira air banyak asid sikit lah. Mungkin dilute sulfuric acid ke tulis itu tulis situ ataupun dia buat air dulu lepas tu sulfuric acid letak belakang. Maksudnya sulfuric acid tu sikit sajalah. Okey jadi ini pun follow Markovnikov yang akan masuk dekat carbon-carbon double bond adalah H dengan OH. Jadi H sebagai elektrofal. Jadi OH akan masuk sini juga. Eh? H yang akan masuk pada karbon yang banyak H. Dia ada sebab lah kenapa elektrofal tu pergi kat karbon yang banyak H tu. Eh? Nanti saya tunjukkan kemudian lah. So ini pun follow Markovnikov. Nah, ini ya. Eh? Dia uh, yang yang kita kata yang uh, uh, Markovnikov ni kita, kita akan nampak Markovnikov itu adalah apabila Dua rektor ni eh, Dua yang akan masukkan Dua Dua spesies yang akan masuk dekat Kamar-kamar double bond tu uh, Dia berbeza ha, Jadi yang, dia nak duduk kat mana Kan Kalau macam yang sama Misalnya HH CLCL itu Tak ada masalah kan Tak ada beza Tapi kan Kalau kata kedudukan H ni Berbeza ni Jadi dia produk lain-lain lah Jadi manakah yang major product lah eh, Yang ni eh? major product uh, Makonikov tu Uh, nak cerita yang mana major product. Uh, masuk pada carbon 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 yang lebih banyak hydrogen. Okay. Kemudian uh, yang kelima tu adalah penambahan uh, HX. Tambah HX. Uh, HBR ke. Eh? tambah HBR. Tambah HBR pun sama ikut mekanikal. Iaitu Okey, saya lukis sekarang ni structure dia ni. Jadi H akan tambah pada karbon yang banyak H. Karbon-karbon dah -karbon berbuang tu. H akan tambah sini. Ha, jadi tambah HBR. Ikut Makanikov. Okey, kemudian ada lagi satu adalah penambahan HBR macam tadi H, HX lah sama ada HCL atau HBR tapi yang ni satu adalah memang tambah HBR sahaja tapi dengan adanya peroxide kalau kita tambah HBR macam sebelum ni mungkin HBR ke HCL eh, lah, tapi yang ni memang HBR dan peroxide ha, jadi yang ini adalah anti-Makonikov jadi maksudnya H dengan Br yang akan masuk tapi tak masuk ikut Makonikov lah. Mekanizm dia different sebab dia ada peroxid ni dia melibatkan free radical. Jadi dia tak follow electrophilic addition. Jadi H tak pergi pada karbon yang banyak H lah. H pergi pada karbon yang kurang. Jadi Br yang pergi pada karbon yang banyak H tu. Jadi ini satu yang bukannya electrophilic addition lah ini eh. Ni bukan. Mechanism dia different eh. Dia bukan. Yang ni bukan. Saya buat cross itu, lah. Eh. Dia bukan electrophilic addition. Yang lain tu electrophilic addition eh. Okey. Kemudian ada lagi reaction-reaction uh, yang merupakan boleh dijadikan sebagai chemical test. Iaitu reaction dengan caminophore sejuk. Ini pun kamu dah buat dalam eksperimen. Caminophore uh, berbed uh, basic eh atau dilute uh, cold nah. jadi ataupun kita buat ke for cold uh, atau room temperature cold iaitu Bayer test Bayer test Bayer test jadi Bayer test yang akan masuk dekat Kabel-kabel double bond ialah H dengan uh, OH dengan OH yang di diol jadi diol eh. OH dengan OH dekat kabel double bond. So dia jadi diol uh, bersama dengan MnO2. Which is brown precipitate lah. Brown precipitate. MnO2. Okay jadi diol. Okay. Jadi uh, Bayer test, bromine test, bromine water test semuanya dah ada kat atas tu lah ya. Eh. Okay. Dah ada situ. Jadi itu dia uh, sel ringkas. Region-region yang kamu akan belajar tentang reactions with alkene. Reaction of alkene eh. Ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam tujuh tujuh dia punya untuk tindak balas dengan alkin okey jadi ini summary semua kiranya uh, jadi saya kalau pergi satu-satu kamu boleh bacalah keadaan dia reaction dengan alkin uh, reaction alkin dengan hidrogen gas uh, jadi kalau kata kalau kata ada double bond dua kat mana-mana semua double bond ada. jadi akan berlaku penambahan di situ lah. Jadi hidrogen akan ditambah di mana semua ada double bond dia akan mengalami tindak balas penambahan. Yeah. Reaction hydrogen gas dengan adanya catalyst. Nah, daripada alkin jadi alkin. Alkin jadi alkin. Okay, dan sekiranya uh, ini reaction halogen pula dengan inert solvent tambah XX iaitu sama ada bromine-bromine atau klorin-klorin. Uh, uh, jadi ini satu adalah satu juga chemical test lah. Kita gunakan bromine lah eh, sebab warna bromine tu terang. Klorin tak boleh sebagai chemical test lah bromine. Bromine boleh. Dipanggil unsaturation test test untuk kita tengok ada tak uh, mati pebuan. Jadi kalau kata warna bromine reddish brown color dia disappear uh, jadi menunjukkan adanya kabel-kabel dah Eh. Jadi alkin alkin kalau dalam gelap tak boleh tindak balas lah. Uh, nah. Jadi kita tahulah uh, kalau alkin. Uh, alkin ni kita buat dalam gelap boleh tapi alkin dia tak boleh. Jadi kita, kita boleh bezakan alkin dengan alkin. Uh, alkin walaupun dalam gelap dia boleh tindak balas sebab dia dia punya mekanisme dia bukannya free radical substitution. dia punya mekanisme adalah electrophilic addition. jadi tindak balas dia electrophilic addition jadi akan masuklah nah a BR BRBR. Uh, jadi bromin guna bromin dengan dichlorometin dia sebagai chemical test lah untuk maybe nak bezakan dengan alkin. Tapi kena bubuh keadaan gelap lah baru boleh beza dengan alkin. Okey. Ini adalah addition halogen in water. Jadi sekarang water adalah uh, bukanlah inert solvent eh. Uh, jadi water akan take part juga. Jadi major product dia akan jadi halohidrin. Halohidrin jadi Uh, kamu kena tahu kalau kata bromine water je jadi apa yang akan masuk. Yang akan masuk adalah BR dengan OH. Uh, jadi antara dua ni okay, BR nak pergi mana? Siapa yang elektrofal? Jadi elektrofalnya adalah BR tu lah. Sebab sekarang ni yang nak masuk yang major produk ni dua benda yang berbeza kan BR dengan OH. Jadi siapa yang akan uh, masuk mana BR pergi mana? BR sebagai elektrofal jadi BR nak duduk kat mana? Okey tengok karbon-karbon Double bond Yang mana ada banyak H ha, Itu uh, makonikor Mana yang banyak H ha, Kita tengok dia, ya, dalam bagi dalam, Kalau dia bagi dalam bentuk uh, Skeletor You tengok Tengok betul-betul Karbon-karbon double bond ni okay, Mana dia Satu, dua, tiga, empat Ini tak ada H dah Karbon yang ada mita tu Karbon sebelah bawah ni Satu, dua, tiga So maksudnya ada satu H ha, Jadi karbon bawah tu Yang ada H Jadi nanti Uh, electrophile iaitu BR dia akan tambah dekat situ. H ni yang sedia ada dah. Ha, saya tak kalau saya kata memang tak tunjuk ni eh. H tu. Ha, ni saya tunjukkan boleh nampak. Okey ha, dia bukan tukar ganti ya dia tambah. Jadi BR tambah dekat kamu kan double bond tu. Jadi BR tambah pada kamu double bond yang banyak H. Ha, itu Markovnikov. Dia follow Markovnikov. Markov, Nikov, Markov -nikov Rule. Jadi dengan itu OH tambah dekat karbon satu lagi lah eh. Okay. Okey begitu juga dengan acidified uh, water pun ikut Markovnikov. Mesti ikut Markovnikov eh sebab kita nak masuk. Uh, apa yang akan masuk dekat karbon dan -Bon bom tu adalah yang berbeza iaitu H dengan OH yang akan masuk. Okey yang akan masuk tu adalah H dengan OH. Jadi uh, tengok struktur akin. Antara dua karbon-karbon double bond ni kan. Cek cek tengok yang mana karbon-karbon double bond ni okey. Mana yang banyak H? Tengok ini ada 2H, ini ada 1H. Kepada berbuan tu. Jadi, yang akan masuknya okay, saya tulis kat sini eh dua benda yang akan masuk saya tulis dalam kurungan eh iaitu H dengan OH. Jadi antara dua ni siapa yang elektrofil? Ha, H tu sebagai elektrofil. H sebagai elektrofil. Jadi H akan ditambah pada karbon yang banyak H. Ha, jadi kamu nampak dah di sini. Kamu nampak dia tu jadi tiga yang nampak ni tiga asal dia CH2 ha, dia, jadi H masuk sini jadi CH3 the other one carbon sebelah sini dia masuk OH boleh ke? jadi CH3 macam ni saya nak buat bagi nampak colour dia different ok dia bukan tukar ganti, tambah eh. Tengoklah eh. Dia, asal dia CH2, sekarang dah jadi CH3. Ini CH ni CH ni. H dia tak ada, tapi tambah lagi satu OH. Ha, sebab saya buat condense kan. Ha, itu sebelah sebelah ni tentulah. Kalau kamu tak nak buat condense, kamu buat pergi tunjuk. Ha, letakkan macam sini saya buat ni. Ha, OH dan H kita tambah. H dengan OH yang ditambah. Uh, H dengan OH dia ditambah dekat carbon double bond okay? jadi ini adalah uh, addition of acidified water, air berasid uh, mungkin dia dia tak dia tak nyatakan air berasid macam tu uh, air sulfuric acid mungkin dia buat dalam bentuk uh, dilute sulfuric acid ke maksudnya air banyak dilute sulfuric acid ke dia buat macam tu uh, itu maksudnya air banyak acid sikit Ha, jadi yang akan masuk adalah H dengan OH. Jadi ini adalah adalah kita panggil hydration pula eh. Hydration. Tambah air tu kita panggil hydration. Hydration of alkene dengan adanya acid. Jadi acid catalyzed hydration of alkene. Tambah air berasid. To prepare secondary tertiary alcohol. Prepare secondary and tertiary alcohol. Okey. Kita tengok lagi. Uh, addition of hydrohalogen HX tambah HX dekatkan kamu-kamu double bond eh. Tambah HX dekatkan kamu-kamu double bond. Pun ikut Makonikov. Okey ikut Makonikov. Ah, ha, ini yang uh, definition Makonikov yang suruh cari tadi eh. Ah, ha, ini definition untuk Makonikov. Okey dia akan menghasilkan halu tetapi dia produk tu Maksudnya, H nak duduk mana, X nak duduk mana dekat carbon double bond. Dia follow Markovnikov rule. Uh, Markovnikov rule state that in electrophilic addition to an alkene, kan, reaction electrophile terhadap alkene, the more positive region, uh, the more positive region, contoh dalam kes ni adalah H lah. HX. Dalam kes lain tu, any, any electrophile lah yang saya tunjukkan sebelum ni kan elektrofile mungkin BR dalam kes uh, bromine water BR dalam kes um, air beracid memang H lah ok uh, jadi elektrofile X to the double bonded carbon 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 double bond lah that has the greater number of hydrogen bonded to it uh, kiranya elektrofile tu atau H dalam kes ni tambah pada karbon-karbon double bond yang kamu tengok karbon double bond yang lagi banyak hidrogen. Ah uh, elektrofil tu tambah dekat karbon yang lagi banyak hidrogen. Sekali lagi eh elektrofil tambah pada karbon-karbon double bond eh double bond yang lagi banyak hidrogen. Ah uh, jangan pergi tambah dekat karbon-karbon lain, karbon, karbon karbon double bond. kamu check karbon-karbon double bond. Kamu check kamu kamu double bond. Kan? Tengok kamu kamu double bond. Fokus dekat kamu double bond. Okey, ada berapa hidrogen? Ha, ini karbon ni dia ada dua hidrogen. Karbon hidrogen. Karbon ni ada hidrogen satu. Satu lagi ni ada metal. Ha, antara dua karbon tu. Okey, so karbon yang paling hujung tu lagi banyak hidrogen. Ada dua hidrogen. Jadi elektrofa tambah kat situ lah. Saya buat different colour sikit ha, elektrofal yang hijau tu sebagai elektrofal elektrofal ha, jadi elektrofal tambah situ elektrofal tambah ha, jadi nukleofil tambah kat situ lagi lah dia sebagai major ha, bila elektrofal tak tambah pada karbon yang banyak hidrogen elektrofal pergi kat sini eh, ha, jadi itu sebagai minor lah ha, kan Eh, boleh nampak eh. Uh, tapi kadang-kadang kalau kata soalan tu minta minor, mungkin dia buat A plus B. Kan? Uh, maksudnya minor pun dia minta structure kan berkis. Kalau tak minta mungkin dia buat uh, uh campur HBR jadi A. Uh, jadi produk, dia satu produk saja. Jadi kamu tak payah tulis minor tu. Uh, minor tu mungkin tak payah tulis. Kita tengok soalan Mungkin tak ditulis Mungkin tak perlu tulis Tak perlu tulis uh, Kecuali diminta uh, Dia buat A plus B uh, A major B minor, uh, tulislah Tapi kalau tak minta, dia buat satu produk saja Dia minta, kamu just tulis major sahaja Faham eh Okay, dalam case Reaction of alkene ni ada mekanisme yang kamu nak kena belajarlah. Ah uh, dalam reaction of alkine ada mekanisme yang perlu kamu belajar. Okey, bagaimana terbentuk major produk tadi? Kan tadi uh, tambah alkine tu dengan HBr macam mana boleh jadi Markovnikov H masuk pada karbon yang banyak hidrogen tu? Okay, ni dia mekanism dia, step-step by dia. Eh. Ni mekanism dia, step dia. Okay, first step. First step adalah pembentukan karbokation. Eh. Bila bila alkene kita reakkan dengan HBr. Okay, jadi alkene tu dia sebagai nukleofil. Ha, jadi dia yang ada elektron. Eh, anak panah ni kita, kita tunjukkan pergerakan elektron eh. Anak panah adalah pergerakan elektron. Ha jadi kamu tunjukkan pergerakan elektron daripada kamu-kamu double bond eh. Kamu double, double bond tu dia ada pi bond yang akan break tu pi bond. Jadi elektron tu yang flow. Elektron tu keluar maksudnya dia akan uh, buat ikatan dengan H guna pi bond tu. Uh, jadi H tu dia akan pergi pada karbon yang banyak hidrogen. siapa yang lagi banyak hidrogen? H. Ha, uh, karbon yang sini nak ambil karbon ni banyak. Ha, karbon hidrogen ni. Karbon ni yang banyak hidrogen kan? Ha, nah, karbon yang hujung sekali ni yang lah banyak hidrogen. Jadi H pergi kat situ. Elektrofan tu pergi dekat Ha, kita letakkan elektron tu flow, maksudnya kita akan buat ikatan antara karbon dengan hidrogen. Okey, sekarang dah bentuk dah ikatan. Karbon dengan hidrogen. Bentuk dah ikatan karbon dengan hidrogen. Menggunakan cara pi bond to breaks so buat satu ikatan bahas sini eh. Jadi karbon yang kehilangan tak ada lagi pi bond tu. Jadi karbon tu dia kurang tangan dia. dia tinggal uh, tiga single bond. Dia jadi karbon ke jadi bukan ion. Ini kita panggil karbokation eh sebab ingat tak semacam saya cerita tentang uh, intermediate species iaitu karbokation karbon yang bercas positif uh, berlaku setelah hydrolytic cleavage lah. Nah ha, ini dia menjadi plus minus ni sebab hydrolytic cleavage. Eh? Nak panah kita buat fully eh. Mesti ada anak-anak panah-anak panah ni eh bila tadi uh, elektron flow out maksudnya kita akan buat ikatan antara h dengan cl h dengan sorry h dengan karbon yang kita akan buat ikatan antara h dengan karbon yang satu dia jadi kali single bond tiga single bond right dapatkan bukan ke anion kemudian baru br minus tu akan masuk attach pada karbon yang positif kan bukan Kan? Kan nak balas dia kita akan tambah H dengan BR kan? Jadi H H masuk dulu. Mekanism dia first step dia jadi kabukat ion. Bila H dah masuk jadi kabukat ion. Lepas dah jadi kabukat ion senang lah. Nuklofar nak pergi masuk. Aa, jadi elektrofar masuk dulu. Nah elektrofar masuk dulu. H tu elektrofar. Dia sebagai elektrofa. Ya. H sebagai elektrofa. Yeah. Jadi H masuk dulu. tu yang electrophilic addition tu. H masuk dulu. H masuk jadi carbon cation. Nanti nukleofa. Oh lah masuk. Ha, untuk kita dapat produk kita tu. Untuk kita dapat major produk. Ha, jadi adalah alasan dia kenapa H tu kita tambah pada carbon yang banyak H. Kan, carbon double bond yang banyak H. Kenapa H tu kita tambah dekat? Kenapa H tu pergi dekat carbon yang banyak H? H, H. tu. Kenapa? Sebab kalau kata H tu pergi dekat carbon yang banyak H, dia akan membentuk carbon cation yang lagi stable. Ha, dia akan membentuk yang lebih stable. Dalam kes ni, secondary. Ha, dia tak jadi primary lah. Kalau kata H tu pergi dekat carbon yang kurang, maksudnya positif akan jadi sebelah kiri ni yang paling hujung ni. Jadi akan jadi primary carbon cation. Ha, jadi primary carbon cation kan less stable. Ha, jadi tak terhasil lah. Sebab tu H kena pergi dekat pergi pada carbon yang banyak H supaya dia akan dapat carbon cation yang lebih stable iaitu secondary rather than primary. Faham tak? Okey, jadi kena itulah alasan ya eh, kenapa uh, reaction ni Markovnikov rule ni dia punya major product tu uh, berdasarkan bila dalam mekanisme dia tu H elektrofil tu tambah dekat karbon yang banyak H dulu supaya dia dapat bentuk karbon kation yang lebih stable. Uh, bila dia dapat karbon kation yang lebih stable, nukleofil kan boleh masuk. Uh, dapatlah produk tu. Okey. Jadi, mekanisme tu kena ada anak panah-anak panah tu eh. Okey, ni satu kalau addition of hydrogen uh, bromide dengan keadaan peroxide. Ha, kamu tengoklah sama ada hydrogen peroxide atau mungkin dia buat uh, peroxide ni atau dia buat metal peroxide ke, dia buat CH3, O. Uh, o dia kena ada dua. Nampak dia buat O2 tu, OO ah. Dia joining dia tu O, O. Uh, H, H, uh, tu, tu peroxide ni, H2O2. Tengok O oh, ada dua lah, nampak you ada joining dia, OO2 tu, you menunjukkan dia adalah peroxide, jadi mekanism dia bukan lagi electrophilic addition, uh, dia melibatkan free radical, jadi dia punya produk dia adalah anti antimarkonikof anti manner. Jadi tadi kan kita uh, tengok karbon yang banyak H, ada karbon yang paling hujung ni, ini propin kan karbon yang nombor satu ni ada banyak halogen jadi H tak pergi situ lah. H pergi the other carbon. Ha. R yang pergi kat situ. Sebab dia anti-maconicoff sebagai dia punya major product lah. Ha? Okay itu satu eh. Okay kemudian. Okay ini dah reaction-reaction uh, of alkene jugalah tapi kita kelaskan dia kepada uh, test untuk membezakan alkene mungkin dengan uh, alkene, mungkin dengan benzene, ya, eh, aromatik. Okey. Yang pertama adalah Bayer test. Kamu dah buat Bayer test. dan take ya, eh, dia punya ejaan. Bayer test. B-A-E-Y-E-R apostrophe S. Bayer test. Ya. Eh. Bayer test, kemenofor, sejuk. Uh, ataupun uh, basic mungkin dia buat uh, dilute dia, dia tak dia tak strong condition lah dia okay, mana tu dilute dalam keadaan basic sejuk uh, dia bukan acidified bukan panas uh, itu lain cerita yang ni dilute uh, basic Camelophore, yeah, cold. Uh, this which is also purple lah. Kan? Kalau acidified camelophore pun purple juga. Purple, jadi untuk alkin Alkin, tindak balas dengan katmenofo Ada tindak balas. Kalau alkin Tak ada tindak balas. Sebab alkin tak mengalami Tindak balas addition Tapi alkin yes so, Dia akan jadi diol ha. Jadi kalau kamu dah berbon tu Pecah, tinggal single bond Jadi diol. Plus MnO2 Which is brown precipitate ha. Jadi kamu kena, bila kamu buat Chemical test, mungkin nak bezakan Dengan alkin kamu write the chemical equation dengan observation dia lah. Eh. Observation dia. Purple color of KNO4 solution decolorize ke dis disappear ke and brown precipitate form. Okay. okay contoh yang ini. Okay. Mungkin KNO4 dia buat tu basic. Dia buat dosa ion, room temperature. So produk dia apa? Dia masuk apa? Ha, you tengok je kat kamar-kamar double bond. Ha, letak kat dia diol. All. Diol. OH. His. OH. His. Tapi jangan lupa ni Mn. O2 yang mno 2 Yang merupakan brown precipitate. Okay. Okey, Kalau bromin dengan inert solvent. Macam ni, eh, tadi apa beza tadi je ya? Tadi KMnO4 eh. Okey, tadi Bayer test KMnO4. Sekarang ni bromin test pula. Ah, ha, ni bromin test. Ah, ha, bromin test. Bromin dengan inert solvent dah. Seben sebenarnya kita dah ulang tu. kita tengok pasal halogen kan. Ah, ha, tapi kalau kata nak buat chemical test, ah ha, purposely dengan bromin lah sebab warna bromin tu terang. Ah ha, bromin warna dia reddish brown. Reddish brown. Jadi kalau kata bila kita campurkan kepada alkin, of course sebab alkin ada carbon double bond jadi akan berlakunya penambahan. Jadi bromin-bromin akan masuklah dekat carbon, -carbon double bond. Jadi bromin tidak lagi ada dalam solution tu dah sebab dah jadi dihalite. Di sini dia panggil dihalite. Ada halogen ada dua. Dihalite lah. Jadi dah helat, bromin akan masuk ke situ dua. Jadi reddish brown colour of bromine akan disappear. Okay, contohnya yang ini, structure ni cuba you buat. Mana dia akan kepada bobon. Kalau dia bagi mungkin dalam open chain, you boleh buat. Tapi kalau dia bagi dalam siklik, jadi, kamu nampak tak kabar-kabar double bond macam mana? Tengok kabar-kabar double bond. Ni dia ada CH3. Ha, ini carbon ni kan. Carbon ni. Dia carbon ni. Ha, macam just letak lah. BR dan BR. Sama macam ni buat. Kak, -kak Yang open chain. Ha, jadi take note lah. Yang ni kalau bromine uh, inert solvent. Ha, inert solvent tak take part lah. Sebab tu BR-BR masuk dua-dua. Ha, tapi kalau satu lagi chemical test, bromine water bromin dengan air pula eh bromin air jadi yang tadi macam tadi kita ulang aja ni dia jadi halohidrin warna dia bukanlah warna terang macam bromin in solvent lah bila ada air dia jadi warna dia kita, kita kata lebih uh, yellowish brown warna dia uh, agak lighter lah eh banding dengan tadi bromin in solvent so yellowish brown bromin disappear kalau kata kita reaktkan dengan alkin. Sebab alkin tu ada kabar-kabar double bond akan berlakunya electrophilic addition. Eh, ini ikut Mekonikov sebagai major product. Ini major product. So major product dia adalah halohidrin. Jadi kamu tengok kan nah, BR sebagai elektrofil. BR sebagai elektrofil. Ah, ha, BR tambah pada Karbon yang banyak hidrogen. Tengok karbon karbon double bond. Itu je. Itu je. Reaction akin maka ni cough. Tengok karbon karbon double bond tu nak tambah yang mana. Kat mana. Ha, jadi elektrofil. Eh. Ini kita nak tambah ni BR dan OH. Jadi BR tu sebagai elektrofil. Elektrofil tambah pada karbon yang banyak hidrogen. Jadi nukleofil tambah dekat karbon satu lagi lah. Ha, ini merupakan budget, budget produk. Kamu mungkin tak payah tunjuk minor produk pun tak apa. Just tunjuk major produk contohnya di sini. okey. saya nak tunjuk major produk saja. Eh. Okay. so ini kamar-kamar double bond. Ini ada CH3 kat situ. Nak sure joining dia. So, carbon ni dengan carbon ni. Carbon atas ni yang banyak H. So, BR duduk atas. BR duduk sini. OH duduk carbon bawah. Ha, nah. Itu sebagai major product melibatkan reddish brown yang melibatkan yellowish brown color of bromine disappear sebab adanya carbon pada double bond. Okey. Uh, jadi ini ada banyak uh, reagen ni yang kamu boleh letakkan. Kamu tengok perubahan dia macam mana. Apa dia. Reactant jadi produk apa. Jadi apa reagen yang kamu nak letak kat sini. Okay, contohnya saya boleh tunjukkan satu. Daripada alkin jadi alkin kan? Ni alkin jadi alkin. Ha, tak ada lagi double bond ni. Eh. Tambah hidrogen nampak tambah hidrogen. Ha, ni tentulah hidrogen gas. Platinum ke? Catalyst dia. Okay. Ha, jadi kamu cuba buat dulu. Nanti submitkan dalam GC. Okay saya berhenti recording kat situ. Okay, saya harap kamu, kalau tak faham, tanyalah. Eh. nak kamu boleh ikut, mungkin boleh ulang-ulang nanti. Okay, Assalamualaikum.